Kerajaan Pusat sedia timbang beri kadar terbaik untuk royalti minyak dan gas kepada Sarawak. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak memberi jaminan Putrajaya tidak mempunyai masalah untuk berunding dengan Kerajaan Sarawak terutama berhubung kepentingan negeri itu. Dewan Undangan Negeri Sarawak bulan lalu meluluskan usul meminta kadar royalti minyak dan gas dikaji semula. Sarawak menuntut peningkatan kepada 20% berbanding 5% sebelum ini. Berucap dalam Majlis Terbuka Malaysia Gawai Dayak 2014, Najib berkata pertimbangan Kerajaan Pusat bukan mengenai royalti saja tetapi turut mengambil kira peruntukan dana lebih tinggi.